Sekerajaan negeri sejurus selepas pengumuman MED Malaysia pada 1 November 2021 bahawa permulaan monsun timur laut dari 3 November 2021 sehingga bulan Mac 2022 bagi memastikan penyelarasan tindak balas operasi bencana di setiap peringkat berjalan lancar. Yang kedua, mengeluarkan notis kesiapsiagaan melalui Pusat Kawalan Bencana Negara NDCC kepada semua agensi tindak balas dari masa ke semasa berdasarkan amaran terkini yang dikeluarkan oleh MED Malaysia dan Jabatan Pengairan dan Saliran ataupun JPS, dan keempat, hebahan amaran banjir melalui media massa dan khidmat pesanan ringkas SMS. Tan Sri Yang Dipertua, sebagaimana ahli-ahli yang berhormat sedia maklum, MED Malaysia telah pun mengeluarkan amaran hujan berterusan bagi kategori merah iaitu kategori bahaya pada Sabtu 18 Disember 2021 susulan hujan lebat berterusan di kebanyakan wilayah di Semenanjung Malaysia. Angin monsun timur laut yang sepatutnya bertiup ke Laut Andaman telah melalui Selat Melaka, ekoran sistem tekanan rendah di perairan tersebut. Keadaan ini telah mencetuskan hujan lebat yang luar biasa, terutamanya di negeri Selangor. MED Malaysia telah mengeluarkan sebanyak 6 kali amaran cuaca signifikan yang boleh mengakibatkan hujan lebat. Namun, amaran cuaca ini tidak diendahkan oleh sesetengah pihak yang terlibat secara langsung dalam pengurusan bencana kerana andaian, iaitu hanya negeri-negeri di pantai timur Semenanjung Malaysia yang akan terjejas akibat banjir yang dibawa oleh hujan lebat berterusan akibat luruan monsun.